macam tengok kan 38, 34, 36 tu nampak macam pintu biasa je. Tapi saya kalau masuk tu tengok, tapi tak ada apa Korean karaoke lounge. Karaoke sebab dekat mana? Dekat atas? Lounge, you dia naik. Naik atas ada karaoke. Dia. Tapi kita nak masuk Asian Supermarket dulu, cari udang kering dengan ikan bilis. Tapi apa? Ni, ada karaoke lounge lah. Tapi you kena tahu mana nak pergi. Sebab kalau tak, confused. And you can juga Korea. Kita sudah sampai Korean Market dekat Korea Town, K-Town. Sekarang cari ikan bilis. Tak ada nampak lagi benda-benda Korea. Ah, dah nampak lah. Salmon, barang-barang Korea. Korea come Jepun. Macam dia. Ni apa benda? Makanan-makanan Korea. Bibimbap vegetable. Okey lah. Garlic fried crab ada. Nah, ni dia crispy shrimp. Maksud dia mesti ada udang kering. Ni ada ikan bilis. Anchovy. Ini naik polak. Salih. Polak. Salih tengok dekat dalam cerita Korea ada polak. Makan polak. Jom kita cari anchovy, anchovy. Oh ni? Pan fry small anchovy. Dah goreng. Ambil kau, mahal gila weh. RM40-40. Ni noodle-noodle. Ha? Ha ni apa ni? Tteokbokki. Lee Kam Kee ni Malaysia punya. Ha. Oh ni dia pernah ada jual kimchi-kimchi. Apo-apo. Apo dengan siapa tu? Ha, Diana. Sini pun ada jual cili jugalah. Cili dia. Ni cili? Alah, ada lah cili. Tak payah nak kita beli bagai. Yalah. Ni murah sikit. Dia per pound berapa? 14. Mahal sikit. Tadi 10. Oh, ya? Hmm. Ni 11. Ni mahal. Ni murah. Cili. Ni cili kena beli ni. Orange. You want orange? Kan? Kita nak cari ni dry fish. Dry fish. Barley. Tteokbokki. Ni cili kering. Cili kering. Ada Korean pancake. Barang-barang dia banyak sangat. Kenapa tak ada Malaysia market dekat New York? Sebab tak ramai orang Malaysia. Tapi kalau dia boleh package kan balik, alhamdulillah. Ada ikan bilis. Kepala mahal ni weh. $18. Cantik kan ikan bilis? Cantik, mahal gila. Sorry. $18, $16. Betul ikan bilis. Sikit je. Mahal. So nanti kena bawa daripada Malaysia lah. Unagi. Eel. RM40. Wild caught. Kat Malaysia ni RM1. Lepas ni ada jual apa ni? Siwit-siwit dan sebagainya. Ni daging tak halal, pork.
Ni ada kepah-kepah, clam, anchovy, ada udang kering. Udang kering RM80. Sekilo RM160. Uyo, tengok dia punya salmon. So, kalau terakhir kita apa ni? Convert duit memang mahal lah. Tapi kalau dapat gaji sini okey ni. Contohnya ni, ni gaji arkitek. Okey ni. Oh ni nampak ni. Octopus kaki tangan dia ni RM100. Tiba-tiba rasa semua murah kalau dapat duit kat sini. Tapi kalau dapat duit Malaysia, kena kali 4.5. Mahal-mahal. Wow. Sashimi grade wey. Ni makan terus. Uni. Wow, ada uni. Sabarlah, tengah dokumentari ni. Eh, kita kena pergi pasar yang kita nampak tu lah. Pasar ikan tu. Ikan pendaratan. Jauh eh? Ajalah pergi makan sondobu jigit. Tapi tak ada kicap manis eh? Mana cili? Oh, cili tu biasalah. Cili giling? Mana ada cili giling? Ambil kau cili giling. RM35 cili giling sikit. Ha? Red chili, chili giling. Rice with flour, red pepper powder, salt, corn, mana sodium glutamate. Ha, tak ada benda lain. Chili giling. Nak beli eh? Tapi apa beza yang ni dengan yang belakang kiri ni? Tu rice. Kalau nak beli yang besar, beli blender. Beli blender lah senang. Siraka. Ini telur dengan dia punya sos-sos dia lah. Dah jom lah. Garlic maploy. Ni apa benda ni? Apa benda ni? Jackfruit, sedih. Kenapa dia tak masak lagi dah jual? Kenapa potong macam tu? Kenapa dia potong macam ni jackfruit? Jackfruit apa? Nangka. Asal dia potong nangka je tu, satu tu RM10. Epek lah. Sayur-sayur dia. Ni halia dia. Halia dia sekilo RM40. Kalau macam ni sekilo RM40 lah halia.